anda masih bersama berita perdana. Kempen penyelesaian cepat yang dikenali sebagai #OneImprovementOneWeek atau satu penambahbaikan satu minggu menjadi antara faktor utama lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dinobat antara 10 lapangan terbang terbaik dunia bagi separuh pertama tahun ini 2020. Kempen yang dilancarkan Malaysia Airports itu mula dilaksanakan sejak Februari 2018. Peningkatan kedudukan daripada tempat ke-17 kepada 9 yang dicatat baru-baru ini turut disumbang komitmen dan usaha berterusan pasukan di KUL bagi meningkatkan tahap perkhidmatan, keselamatan dan pengalaman lapangan terbang lebih baik. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Malaysia Airports, Datuk Muhammad Syukri Muhammad Saleh, 30 penambahbaikan telah dilaksana di KLIA dan KLIA 2 sepanjang tahun ini. Salah satu keutamaan strategik ialah memfokuskan kepada inisiatif keselamatan yang merupakan sebahagian daripada usaha kami untuk menanamkan kembali keyakinan penumpang-penumpang kita dalam perjalanan udara. Ini menyumbangkan kepada peningkatan kepuasan penumpang dan telah menyumbangkan kepada peningkatan skor overall kita yang meningkat kepada 4.96 daripada maksimum skor 5. Mengulas usaha Malaysia Airports dalam mendepani situasi COVID-19, pihaknya telah mewujudkan bahagian kecemerlangan operasi yang berpusatkan pelanggan bagi tujuan inovasi dan penambahbaikan. Berdasarkan tinjauan terkini Airport Service Quality ASQ, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur disenarai 10 terbaik di dunia.